Saya baru sahaja menerima masalah pengiraan ubat dari seorang pelajar kejururawatan dan saya fikir ia adalah penting bahawa pelajar kejururawatan dapat melakukan pengiraan ini sekiranya ada pesakit yang menerima ubat. Jadi, mari kita lakukannya. Dan saya fikir ia adalah satu masalah penukaran unit yang menarik untuk sesiapa yang mahukan latihan dalam bab penukaran unit. Jadi, persoalannya kita mempunyai seorang doktor. Doktor tersebut memesan ubat X. Ubat X. Dan ini adalah dos yang doktor itu minta. Ia mengatakan 5 mg per lb. ...daripada berat pesakit. Untuk setiap... ...12 jam. Ini yang betul kita buat. Tetapi, bekalan ubat... ...bukanlah di dalam... ...miligram. sebaliknya bekalan ubat kita berada dalam bentuk larutan ada sejumlah gram bagi setiap mililiter bahawa kita mempunyai solusi ubat tersebut dilarutkan dalam air jadi ini adalah bekalan X ubat X kita maaf Kita ada perpuluhan sembilan. Saya akan letak kosong di hadapan. Kita ada 0.9 gram per mililiter larutan tersebut. Jika saya keluarkan 1 mililiter daripada larutan saya dan berikan kepada pesakit, saya sebenarnya memberi mereka 0.9 gram ubat ini. Dan lagi satu info yang mereka telah beri ialah berat pesakit itu. Pesakit itu mempunyai berat badan Sebanyak 72.7 perpuluhan tujuh kilogram. perpuluhan tujuh kilogram. Ada beberapa perkara yang menarik di sini. Kita perlu mencari nilai dos dalam bentuk mililiter. Kita perlu... Oh, saya lupa nak beritahu anda apakah soalannya. Soalannya, berapa mililiter larutan perlu kita beri kepada pesakit itu per dos jadi mililiter larutan per dos itulah soalan kita dan apa kita harus pergi dari miligram ke gram dan selepas itu tukarkan gram ke mililiter. Mereka juga memberitahu kita per pound. Tetapi mereka beri kita berat pesakit itu di dalam kilogram. Jadi kita harus lakukan beberapa penukaran unit di sini. Jadi saya betul-betul faham jika anda berasa sedikit takut ataupun terkeliru. Mari kita lakukan ia satu demi satu. Jadi perkara pertama yang anda perlu tahu ataupun anda ada kalkulator untuk melakukan pengiraan ini adalah bagaimana hendak menukar kilogram kepada pound. Dan ia amat berguna jika anda dapat menukar unit dalam sistem metrik dan sistem Inggeris. Jadi, 1 kilogram bersamaan dengan 2.2 pound ia tidaklah tepat tapi ia adalah satu anggaran yang amat baik. Dan satu pound pula, satu pound bersamaan dengan 0.45 kilogram. Jadi kita akan letak ini dalam kotak. Kita hanya perlukan informasi yang di atas sahaja untuk menyelesaikan masalah ini. Selain itu, kita juga memerlukan kalkulator, melainkan anda mahu mengira dengan jari anda sendiri. Jadi, perkara yang pertama, mari kita kira dos yang diperlukan dalam unit per kilogram. Ini berada dalam unit per pound dan kita tidak perlu tahu setiap 12 jam. Kerana soalannya adalah berapa mililiter larutan itu per dos. Satu dos bersamaan dengan setiap 12 jam. Itu adalah info ekstra untuk anda semua. Jadi kita mahu mencari nilai 5 mg per pound ini. Bagaimana kita tukarkan ia kepada mg per kg? <tuh> Jadi, mari kita tulis 5 miligram per pound. Dan kebunyian kita mahu menukar ini kepada per kilogram. Jadi, kita boleh darabkan ia dengan berat pound per kilogram. Darab dengan info di atas ini. Darab 2 0.2 pound per kilogram. Dan jika anda terkeliru, bagaimana awak tahu untuk darabkan dengan 2.2 dan bukan bahagi 2.2? Ia adalah benar yang sama seperti darab dengan 0.45. Anda boleh memberi perhatian yang lebih kepada unit Lihat, saya tulis 2.2 pound per kilogram. 2.2 pound per 1 kilogram. Dan anda tahu ini akan berhasil kerana anda mempunyai 1 pound di pengangka dan 1 pound di penyebut. Ia dipanggil analisa dimensi. Dan jika anda berasa keliru, saya mengesyorkan anda melakukan latihan yang banyak Supaya anda boleh membiasakan diri. Tetapi, bila anda baru saja memula, untuk memastikan anda tidak mendarat atau membahagi perkara yang salah, pastikan dimensi tersebut dibatalkan. Pound dalam pengangka, pound dalam penyebut. Jadi, mari kita lakukannya. Pound dalam pengangka, pound dalam penyebut. Kita boleh batalkannya. Dan anda daratkan 5 dengan 2.2. Jadi ia akan bersamaan dengan 5 darab 2 bersamaan dengan 10 Manakala 5 darab 0.2 bersamaan dengan 1 Jadi ia bersamaan dengan 11 Dan di dalam pengangka kita, kita mempunyai miligram Jadi ia akan menjadi 11 miligram per kilogram kita baru saja menukar informasi dos kita ke dalam sistem metrik. Sebelum ini ia berada dalam campuran sistem metrik dan sistem Inggeris. Sekarang mari kita lihat apa yang kita boleh lakukan. Jadi mari kita lihat bolehkah kita dapatkannya dalam terma. Berapa mililiter kita harus berikan per pound? Jadi kita akan pergi unit gram dahulu. Kerana kita mempunyai miligram di sini dan gram di atas ini. Jadi mari kita lihat jika kita boleh menukarkannya ke dalam gram. Seperti yang kita lakukan sebelumnya, kita mahukan miligram di dalam penyebut. Kita mahukan miligram dalam penyebut dan kita mahu gram dalam pengangka. Kenapa saya berkata begitu? kerana saya mahu ini dan ini terbatal. Dan saya mahukan gram dalam pengangka. Jadi ada berapa banyak gram per miligram? Di dalam satu gram, ada seribu miligram. Ataupun seribu miligram per gram. Dan anda hanya darabkan ia jadi miligram akan terbatal dengan miligram. Dan kemudian kita akan dapat 11 per seribu gram per kilogram. Gram per kilogram. Jadi sekarang semua unit kita berada di dalam gram. Tetapi kita mahukan ia dalam mililiter. Soalannya sekarang, berapa banyak mililiter larutan itu per dos? Jadi, mari kita pergi ke sini. Kita sudah ada jawapannya. Kita ada 11 per 1000 gram per kilogram. kita baru sahaja menulis semula info dos ini dalam unit yang lain dan kita lihat berapa banyak larutan kita perlukan per kilogram jadi saya nak batalkan gram di sini dan ada mililiter di sini dan untuk membatalkan gram tersebut saya harus mempunyai gram dalam penyebut dan mililiter dalam pengangka. Jadi dalam larutan kita ada berapa banyak gram per mililiter? Break ada 0.9 gram per mililiter. Atau untuk setiap 1 mililiter ada 0. Perpuluhan 9 gram. Lihat, saya hanya terbalikkan ia kerana kita mengawalkan mililiter dalam pengangka, gram dalam penyebut. Jadi, kedua-dua ini terbatal. Mari kita lakukan pendaraban. Jadi, gram kita sudah terbatal. Kita mempunyai gram per kilogram. Oh maaf, miligram per kilogram. dan kemudian kita darabkan ia. 11 per 1000 darab 1 per 0.9. Ia akan menjadi 11 per 1000 darab 0.9 ml daripada larutan kita per kilogram kita sudah berada di sini. Jadi ini adalah per kilogram daripada berat pesakit. Dan kemudian mereka memberitahu kita berapa berat pesakit kita dalam kilogram. Mari kita lakukan pendaraban terakhir dan kemudian kita boleh gunakan kalkulator kita, kita dan lakukan pengiraan. Kita nak tahu berapa banyak mililiter per pesakit. kita mahukan kilogram tersebut dibatalkan. Jadi kita mahukan kilogram per pesakit. Sekarang kita bercakap tentang seorang pesakit ini. Bukan semua pesakit mempunyai berat yang sama. Tapi jika kita lakukan ini, kilogram kita akan terbatal. Kita akan ada mililiter per pesakit. Mililiter larutan tersebut per pesakit. Itulah yang kita mahu. Kita mahukan mililiter larutan dos. Mililiter larutan per dos, tetapi semua yang kita anggap selama ini adalah dalam unit per dos. Jadi berapakah berat pesakit tersebut? Kita mempunyai 72.7 kg per pesakit. Itulah berat pesakit kita. Jadi kita lakukan pendaraban terakhir ini dan kita akan siap. Jadi jawapan akhir kita ialah 11 darab 72.7 Perpuluhan tujuh Bahagi seratus Darab kosong perpuluhan sembilan Iaitu 900. Sembilan ratus dibahagikan dengan 900 ml per sakit. Atau anda boleh katakan milimeter, mililiter per dos. Terpulang kepada diri masing-masing. Per dos per pesakit. Mari kita gunakan kalkulator kita. Jadi kita ada 11 darab 72. 7 sama dengan 769 dibahagi dengan 900 bersamaan dengan 0.88 kita boleh bundarkan ia jadi 0.889 jawapannya akan menjadi 0.8 Lapan sembilan mililiter daripada larutan kita per dos. Jadi inilah jumlah yang kita hendak beri untuk setiap dua belas jam. Jika mereka tanya berapa jumlah mililiter dalam tempoh dua hari, kita boleh menjawab dua hari ialah empat puluh lapan jam. Jadi kita darapkan dengan empat. Kesimpulannya, saya berharap ia amat berguna kepada anda semua. Semoga berjaya dan sekian terima kasih.